Yeah, dad. Hey, show me. Okay. Macam ni. Kat belakang. Tak, ni tak belakang. Tadi ni kat belakang. Hey, show. Hey, show me. Tu na. Dan, undur belakang sikit. Ni ya. Nanti terus balik. Terus tak tahu lagi. Handsome-nya. Dah, Amin dengan Aisyah. Amin dengan Dila keluar. Dah, kakak orang dah. Okay. Dia Amin. Dah keluar. Dia keluar. Bye. Bye, balik. Amni. Abi. Prank mak Angah. Dia kata nak balik. Nak pergi mandi atas.